pinjam satu minit daripada rakan-rakan yang hadir pada hari ini kerana apabila saya datang ke Melaka saya akan sentiasa mengingati arwah Syazni Munir yang merupakan bekas ketua pemuda Amanah dan bekas ketua pemuda Pakatan Harapan yang menetap di sini selepas 2018 yang pergi meninggalkan kita disebabkan oleh Covid Al-Fatihah. Amin. Kawan-kawan, saudara-saudari, makcik-makcik, pakcik-pakcik. Hari ini hujan turun renyai-renyai. Kita tahu bahawa hujan ini turun dalam keadaan musim tengkujuh sudah pun datang. Negeri Melaka ini ketika musim tengkujuh dahulu datang adalah di antara negeri yang paling buruk dilanda banjir. Mengikut statistik, selepas Selangor dan juga Pahang melakalah di antara negeri yang paling terkesan disebabkan oleh banjir. Tapi saudara-saudari, kita tahu kerajaan hari ini telah pun memanggil pilihan raya dalam keadaan rakyat akan menghadapi banjir besar. Bukan saja banjir akan berlaku ketika pilihan raya nanti. Malah juga banjir telah pun berlaku. Sehingga hari ini di Alu Gajah sendiri 55 orang ya, dengan keluarga mereka terkesan disebabkan oleh banjir. Betul atau tidak? Oh. Tapi mereka tidak pernah peduli dengan dengan nasib rakyat. Zahid Hamidi Presiden AMNO dalam satu perhimpunan. Ini bukan saya kata, ini Zahid Hamidi kata. Secara terang-terangan. Bahawa pilihan raya ini dibuat sebab apa? Dia pandang ke kanan. Dia tengok Tok Mat. Dia kata, Tok Mat. Bukan saya seorang yang akan kena dakwa. Kamu pun nanti akan didakwa. Dia tengok pemimpin-pemimpin UMNO dan barisan nasional yang lain... Mereka dia kata kamu semua akan didakwa. Didakwa sebab apa saudara? Didakwa sebab rasuah dan penyelewengan. Bagaimana seorang pemimpin negara boleh terang-terang kata beliau buat pilihan raya, panggil pilihan raya sebab nak lepaskan diri. Rakyat terkesan sebab banjir. Ya? Dulu ribuan orang terkesan sebab banjir. Kali ini kita tahu Data menunjukkan banjir akan datang mungkin jauh lebih besar daripada sebelum ini. Tapi mereka ini tidak memikirkan nasib rakyat. Mereka ini tidak menikirkan nasib saudara-saudari yang ada pada hari ini. Yang mereka fikirkan apa? Periuk nasib sendiri, kuasa untuk kekal berkuasa, rakyat lantaklah. Bolehkah begini? Saya baru pulang daripada United Kingdom. Di sana saudara dahulu dia ada Perdana Menteri namanya Boris Johnson. Nak dengar Boris Johnson? Ha? Beliau letak jawatan sebagai Perdana Menteri tahu sebab apa? Sebab di United Kingdom ada PKP. Dia langgar PKP. Ini negara United Kingdom, langgar PKP akhirnya letak jawatan. Di Malaysia bukan saja langgar PKP buat parti durian. Boleh fikir ke? Dalam keadaan begini, nak lepaskan diri, tidak ada integriti. Ya, di negara UK itu, orang kata bukan negara Islam. Di sini, pemimpinnya bagai-bagai menggunakan agama, hidup Melayu. Tapi di belakang, curi duit. Bukan saya kata terbukti di mahkamah, betul atau tidak? tapi mereka memainkan sentimen dan sebagainya untuk kekal berkuasa dan apabila pilihan raya datang lagi ada kemungkinan menang lagi mana maruah kita mana maruah rakyat Malaysia bagaimana di negara United Kingdom itu pemimpinnya boleh berintegriti kalau pemimpin United Kingdom itu saudara cakap di hadapan orang ramai kata kalau kita kena buat pilihan raya kalau tidak, kita akan didakwa di mahkamah sebab rasuah dan penyelewengan. Saya boleh jamin. Hari ini dia kata, esok dia tumbang. Bukan kerana dia pemimpin partinya angkat. Yang akan lawan dia, pemimpin lawan, yang akan lawan dia, rakyat jelata, orang akan turun ke jalan. Malah pemimpin parti dia sendiri akan lawan. Tapi kita tidak ada Integrity dalam pemimpin-pemimpin kita. Selepas PRU ke-14. Kita menang. Akhirnya 2020 berlaku langkah syaratan tumbang. Kita tengok gambar-gambar di belakang disebutkan tadi. Kita tengok pemimpin-pemimpin kita. Mereka ini boleh kekal. Yang jadi menteri boleh kekal jadi menteri. Betul atau tidak? No. Kalau dia ikut lompat sekali. Ini kita dialu gajah. Ya. Sebelum ini yang menang kereta terbang. Rupanya kereta tak terbang. Yang terbang dia. Pergi ke? Lompat daripada Pakatan Harapan. Boleh terima atau tidak? Dost, keluarga, aru gajah. Perlu buat perubahan. Warga Melaka. Perlu buat perubahan. Boleh atau tidak? Boleh. Ada yang kata mustahil. Mereka akan menang lagi. Buatlah apa pun. Menang mereka. Mereka kata. Saya nak cerita. Tahun 2015 dahulu apabila isu 1MDB dinaikkan. Ketika itu saya sekarang masih muda. Ketika itu lagi muda. Tinggi sama lah. Tapi lagi muda. Darah kita berasa menggelegak. Bagaimana 2.6 bilion ringgit duit rakyat boleh diselewing. Duit rakyat ini boleh digunakan untuk kepentingan rakyat. Kalau siapa yang pernah jalan tahu bagaimana teruk infrastruktur di Malaysia ini. Yang pergi ke Sabah, yang pergi ke Sarawak, yang pergi ke pendalaman dan sebagainya. Tahu teruk infrastruktur kita. Duit itu sepatutnya boleh digunakan untuk pembangunan tetapi diselewing. Kita marah. Jadi apa kita buat? Kita pun anjurkan himpunan nama dia Tangkap Najib. Pernah dengar? Ada yang pernah datang? Ada yang datang sekali? Ada beberapa kawan saya tahu datang. Tapi 2015 lepas perhimpunan Najib tak kena tangkap. Yang kena tangkap saya. Yang kena tangkap ada lebih 30 orang ya yang ditangkap. Yang di luar dia kata kamu ini buang masa. Tidak mungkin seorang perdana menteri tak pernah dalam sejarah kita. Daripada kita pilihan raya yang pertama 1955 sehinggalah Ketika itu 2015 tidak ada dalam sejarah seorang perdana menteri didakwa dan dihantar ke penjara. Dia kata kamu buang masa. Buat apa turun ke jalan dan bersuara? Tapi kita nak bagi tahu sebulan lepas orang itu dihantar ke penjara. Yeah. Kerana apa? Kerana saudara-saudari buat perubahan. 2018 kita tidak menukar kerajaan, nescaya sudah pasti beliau masih lagi di luar ya, bising di social media. Berhadapan dia tak berani. Ya, di social media dia pising. Dalam mahkamah bila tanya semua tak tahu. Tapi akhirnya beliau dihantar ke penjara. Kalau tidak berlaku perubahan, tidak mungkin ini akan berlaku kerana itu Daripada apa yang telah pun berlaku, kita berjaya jimatkan jutaan malah bilion ringgit duit rakyat disebabkan projek-projek skala besar yang membazir. Disebutkan tadi projek terowong 7% masuk dalam poket. Ini berlaku ni sepanjang pemerintahan mereka. Kita tak mau lagi dan kali ini kita buat perubahan sekali lagi boleh atau tidak? Boleh orang Bakar. Kita kita. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.